بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu di Masjid Al-Ubudiyah Alhamdulillah pada hari ini 22 Syaban 1444 Bersamaan dengan 3 Mula 3 24 1445 tadi Bersamaan dengan 3 Mula 3 24 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Tahzibus Sirah. Kitab Tahzibus Sirah ni ialah kitab yang menyebut tentang uh, sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah masuk ke bab tentang ciri-ciri keistimewaan Nabi. Dia panggil khasa'is ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu dalam hukum dan selainnya. Sambungnya kita di muka surat 76. Muka surat 76 Ad-darbu tsani makhthusa bihi min al-muharramat alayh. Ya ciri keistimewaan nabi dalam perkara yang diharamkan. Boleh jadi haram bagi nabi tidak bagi kita ataupun harus bagi nabi tapi tidak harus bagi umat. ini yang kita kena faham. Karena itulah para ulama kata pentingnya kita belajar apa ni bab ciri keistimewaan ni apa penting dia supaya kita tidak pergi buat benda yang hanya untuk nabi saja. Ha, dia ada dalam kategori sunnah ni khas untuk nabi. Tiba-tiba kita kata oh ya saya nak ikut sunnah 100%. peratus ikut juga hak nak hak istimewa nabi itu salah. Ha, jadi kita belajar ni tujuannya nak tahu ada benda yang kita tak boleh buat Untuk Nabi saja Itu hak istimewa dia Baik Tujuan pengharaman Pengharaman ini adalah agar Nabi SAW mendapat lebih banyak pahala Apabila menjauhinya Mana Nabi SAW tak buat Dia pahala dia lagi banyak Ianya terbagi pada dua bahagian Macam siri lepas ada bahagian dalam bak perkahwinan ada bahagian dalam bak lain. Yang pertama fi ghairin nikah, lain daripada perkahwinan. Apa benda yang dilarang Nabi sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama faminhu asy'ru. Nabi kita dilarang bersyair. Maknanya baca syair sikit-sikit tak ada masalah, tapi kalau Nabi nak kenal sebagai seorang penyair tidak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab memang Nabi digelar oleh orang kafir Syair Sahir Orang kafir kurih kata Nabi kita ni tukar sahir Penyair So lagi kita nak sebut Tak sabar hati Dia panggil Majnun Gila Jadi Jadi kalau Nabi duk main syair sungguh Oh dia kata betul Kalau <coughs> kapi kata tu Jadi tak sebut Tak sebut Hak Hak supong orang okay. Tapi Maknanya Nabi kita ada dia syair Tapi pendek dia tak tidak kata satu qasidah yang panjang-panjang tidak berlaku pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua al-khattu menulis. Nabi ini di antara ciri keesaan dia tak menulis. Dia tak menulis. Orang lain tulis tulis dia. itu itu hak istimewa Nabi. Kita ni kalau tak menulis pula orang kata tak cerdik pula. Ha. Padahal setengah orang lain, dia guna istilah buta huruf. Nabi buta huruf. Ini pandangan peribadi anak lah. Saya kata kita tak mau kata Nabi buta huruf. Sebab bagi kita kalau kata dia ni buta huruf ni, nampak tak sedih. Ha, ini Kalau kata dia tak membaca lain, tak menulis. Ha, itu mukjizat. Kalau kata tak sedih jangan. Adapun menerima zakat. Nabi tak boleh terima zakat. Untuk dia terima sebagai amin, tak ada masalah. Mana orang yang beri zakat ke Nabi Sebagai amil Sebagai orang yang akan membahagikan zakat Itu boleh Macam kita hari inilah. Kita hari ni Kita ada duit Tapi Kita terima bagi pihak asnaf Dia panggil amil Itu tak apa Ada pun menerima sedekah Nabi kita boleh terima sedekah ke tidak ha. Ada dua pendapat bagi Imam Syafi'i Pandangan yang paling sahih Haram timo sedekah. Habis Nabi timo apa? Hadiah. Mana kalau orang nak bagi ke Nabi dia tak ada kata sedekah, tak ada kata zakat, kena kata hadiah. Sebab apa? Tuan-tuan kena perhati sikit. Dalam bahasa Quran innamas sadaqatu sedekah itu mana zakat. Sedekah mana zakat. Jadi kita tak sedia guna sedekah ni sebagai sedekah. Kalau nak bagi kepada orang kaya jangan kata sedekah, kata hadiah baru tak baru, baru boleh. Adapun makan sambil bersandar. Ha, maka dia panggil muttaki'an. Nabi kita alih kita gak duduk nyandar, nyandar di kerusi gini. Dan makan bawang putih dan bawang besar maka itu makruh. Tidak haram tapi makruh. Kita kita tidak makruh kalau tidak nak pergi solat. Contohnya kita nak makan bawang, lepas pada semayah isya ni nak jamu bawang bawang berapa hak kita sini jenis nasi kabur ni dia panggil bawai juruk dah. Bawai juruk tak apa bang, bawai mentah tu. Bawai putih hok mentah. Hai. Hal ni kalau mari terawih boh kita. Nak boleh habis dua rakaat. Hmm, duduk sebelah duduk sedawa macam ni. Ha, nah, itu dia panggil makruh. Kalau nak pergi solat. Tapi bagi Nabi, tak. Dia tak boleh makan benda yang berbau. Sebab apa Nabi tak boleh makan benda berbau? Sebab Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, aku bercakap dengan orang yang tak bercakap dengan kamu. Siapa dia? Jibril AS Maknanya dia takut Waktu dia makan bawang Bang tak elok Tiba-tiba malaikat Jibril mari Nak cakap dengan dia Jadi malaikat ni Dia tak suka bau yang tak elok Tak suka bau yang tak elok Tak suka Pada tu lah Hana Selalu sebut tapi Takut orang marah Tak sebut ke Takut Tuhan marah Dua kita Orang isa okok Maknanya kau tahu sekata tak iman Kata Orang seokok ni di mulut dia bang busuk sentiasa Jadi kalau malaikat Malaikat rahmat nak bagi dekat Sukarlah bagi dia Sebab malaikat ni dia tak suka dengan Bang-bang hak busuk Ada pun hak malaikat yang menulis catatan amalan Malaikat hak hafazah itu dia terpaksa kena duduk Bang tak bang pun Tempat maksiat ke tempat apa Dia sentiasa ikut Tapi yang kita nak bersahabat dengan malaikat tu rahmat dia panggil malaikat yang membawa rahmat, dia tak akan mari dekat apabila adanya bau yang tidak elok. Maka Nabi tak makan. Tidak diharamkan menurut pendapat yang sahih. Ada juga pendapat sebahagian ulama Syafi'i kata haram. jadi itu kita ambil pendapat yang yang ramailah yang majoriti dia panggil majoriti lebih kuat, tidak haram tapi makruh. Naam. Seterusnya, apabila baginda Nabi SAW telah memakai baju perisai perang Maka baginda SAW diharamkan daripada menanggalkannya sehingga bertemu musuh dan berperang ha, Ini ada cerita dia Jadi Nabi SAW bila dia pakai baju besi tak boleh buka, kena pergi perang Kecuali berperangan tak jadi, ataupun musuh lari, ha, itu lain apa contoh di sini? Ada pendapat mengatakan dia je makruh, namun yang sahih menurut pendapat ulama kita adalah haram. Tuan-tuan ingat ke tidak? Kita ni baru balik Madinah ni, orang panggil panah-panah lagi. Nah, nah jadi alhamdulillah di antara jemaah tanya ni ustaz makan ubat ke apa tak patut. Orang lain pergi balik kokah-kokah patut. Ubat kitanya jangan tegur. Itu tu syarat dia. Ni setengah mau dia suka tanya. Maka apa tak patut. Eh dah tak patut dengan ceramah sudah nak tanya apa pula rahsia orang ha. Dia tak dia tanya. Kalau tanya je lah Ha itu. Jadi waktu duduk atas bukit Uhud, bukit rumah dia panggil itu kita ingat cerita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan kita kena kena buat juga program dia panggil jejak sirah. anak walaupun uzur lutut kita tak apa stabil tapi bila sampai depan bukit rumah, bukit Uhud, Uhud bukit tu, kita rakok juga naik. betokak kak, lah naik. Nak duduk atas bukit tu sebab nak cerita biar jemaah yang ada bersama kita ni orang panggil nampak suasana peperangan. Waktu Nabi musyarak dengan para sahabat radiyallahu anhum, nak pergi pergi Uhud. Dapat berita Abu Sufyan mari ke Uhud. Mari ke Madinah nak balas dendam hak dia kalah di mana di badar kena ingat sejarah ni badar bila berlaku bila berlaku perang badar lupa apa pula dah 17 Ramadan tahun 2 hijrah ha, ni masuk dalam jadual Ramadan tahun ni 17 Ramadan panggil penceramah apa ni memperingati sejarah Badar. Tak apalah tidak 17 apa tapi kita panggil hari ini adalah sejarah. Ha, Biar kita pergi Badar. Dalam peperangan Badar dia dia mati Quraisy 70 ketua-ketua Quraisy -ketua mati termasuklah bos besar dia mendiang Abu Jahal. Tidak orang panggil mendiang kau okay, ke mati. Tak, mendiang. Jadi Abu Sufyan selamat sebab dia mengetuai ketua delegasi dagangan mari dia bersyam balik Mekah bila dia nak mari semula ke Madinah nak serang maka Nabi mesyuarat kita ni akan diserang oleh tentera Quraisy yang bilangnya dia lebih kurang seribu orang eh, tiga ribu orang nak serang Madinah maka Nabi kumpul para sahabat lebih kurang seribu orang Masa tu baru nak naik berkembang Tentera ada seribu orang. Nabi kata, kita nak pergi di bandar Madinah ke luar bandar? Ha, ni sedap di soalan ni. Nabi dia guna pendekatan syura, bermusyawarah. Kalau Nabi bermusyawarah sedangkan dia ada wahyu, kita hak tak ada wahyu ni tuan-tuan dan puan-puan, lebih aula, lebih utama lagi kita ber, bermusyawarah. Ah ha, ikut aku lah aku pengurusi. Nah, pengurusi masjid ke, pengurusi persatuan ke, pengurusi apa ke? Ikut saja saya, saya nak buat apa pun saya lah. Rasulullah sallallahu ajar kepada kita didik kita para jemaah sekalian supaya wa amruhum syura bainahum bermusyarah. Ah ini penting dalam ilmu musyarah. Maka musyarah ah oh, supaya supaya tuan-tuan dapat dapat apa ni dapat orang panggil tasawur gambaran Bandar Madinah zaman Nabi tu seluah masjid yang ada ni. Pembina masjid zaman Raja Almarhum Raja Pahak tu. Ha, seluas tu tu mengikut ulama Madinah di antaranya guru kami yang yang ambil berat dengan sejarah Madinah ni dia kata semua buyutus sahabah yang ada di sekitar masjid Nabi semua masuk dalam masjid belaka. dalam bandar Madinah masuk dalam masjid. Alhamdulillah. Nabi tanya, kita nak pergi ni, nak awal kurih nak mari ni, nak pergi dalam bandar Madinah ke, dua bandar, bukan dalam tanah haram, dalam bandar dua bandar. Ha. Huh. Orang tua-tua bagi pandangan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita berperang dalam bandar. Ha, huh. kita pergi dalam bandar lah sebab kuris dia tak tahu bandar kita, selok-belok jalan kita tak tahu. Kita letak batu situ, letak air panas sini letak, dia lalu kau pernah. Pemuda-pemuda yang tak pergi ke Badar semangat. Ya Rasulullah, kita kuat, kita keluar lawan. Wah, oh, sedak ke orang muda jangan main. Dia panggil darah muda. Sahabat-sahabat. tengok dalam undian benar pemuda. Nak pergi luar Badar. Tak ada. Nabi akur, Nabi tak kata, eh, mengikut ilmu wahyu aku, bahaya." Dia tak guna wahyu Dia guna syurah Nabi Pada pagi Nabi nak keluar daripada pagi Sabtu Nak keluar ke, ke, Uhud Masa tu Nabi tak bagi tahu lagi nak pergi mana Dia kata ikut aku Sebab strategi peperangan Orang tak bagi tahu Nak pergi mana pagi, Kalau tahunya sekat dia orang Pagi nak pergi, nak keluar daripada Masjid Nabi Baginda Nabi salah pakai baju Pakai baju ni Lama tahu tadi Pakai baju besi Ha sudah Pemuda-pemuda semangat tadi Besi Ay. Rasulullah pakai baju besi tu Maknanya Kalau pakai baju besi ni Bagai jadi ni Pergai ni kali ni Ha ah. Lepas tu mana Sama-sama dia Mesyuarat Gini lah Kita atas wakil okay? Gim ngadak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dia kata Ya Rasulullah Ikut lah. Rasulullah nak pergi dalam bandar pun kita setuju, luar bandar pun tak apa. Adanya tabis semangat nak luar bandar. Bila tengok Nabi pakai baju besi. Jadi mula orang panggil nampak macam nak jadi sungguh. Maka timbullah ni. Nabi kata mayam bagi li Tidak layak bagi seorang nabi bila dia pakai baju besi, dia buka balik hatta yaqdi Allah sehingga Allah Taala tentukan di antara dia dengan musuh. Siapa benar? Kita tengok. Nabi kata tak mungkin undur balik musyarak musyarak dah baju besi ah tengok dalam kitab ni kata haram nabi kita buka baju besi dia sehingga dia berperang dengan musuh ah ha, tengok kita kalau dengan ceramah ni tak habis kita pula ni tapi sedaklah dengan cerita dah kalau dengar saja baca saja laju tak boleh baiklah ini satu cerita uh, haram bagi nabi sallallahu alaihi wasallam tengok ni dan haram bagi nabi sallallahu alaihi wasallam memandang apa yang Allah kurniakan kepada manusia berupa perhiasan dunia. Ah tak boleh. Mana orang-orang yang boleh pangkat dunia, boleh nikmat-nikmat dunia, nabi tak boleh tengok benda dunia. Tak usah duduk kagum dengan dunia. Kita yang jadi sakit mata sehari dua ni, duk tengok orang tu. Lalu kat rumah kita besar duk fikir hmm biarlah rumah aku tak besar pun. Kalau boleh setara rumah dia ni tak apa dah. Ha, dua tingkat, Sepuluh bilik. Allah duk garu kepala tengok. Tengah duk jalan molek-molek dia, di, di, apa ni? Tengah jalan tiba-tiba kereta besar lalu zoom. Ai. Biarlah tak besar kereta pun supaya dia tak apa juga. Dia sakit jiwa dia main lagi tu. Tengok orang tu. Nah. Maka Allah Taala larang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok kepada perkara dunia. Dan Nabi kita pesan kepada sahabat-sahabat dia, pada umat dia, kita kita, nak, kita tengok Jangan tengok Jangan kagum dengan dunia orang Tapi kalau kita nak kagum Kalau kita nak riptah Kita nak cemburu Cemburulah kepada akhirat orang tu Macam Nabi kata La hasada illa ta Tak boleh kita hasak kecuali dua perkara Hasak di sini dengan makna riptah Maknanya berminat nak jadi sepuluh dia Siapa dia? Yang pertama orang kaya yang infak kita tengok orang ni kaya Masya Allah Lambat buka tabung Tabung ihya Ramadan Penuh dia masuk Tabung rumah anak yatim Masuk Tabung berapa lagi Tabung bencana Masuk Tabung nak buat masjid Jadi kita duduk mikir Ya Allah ya Tuhan Kalau aku kaya Seperti dia juga Aku boleh sedekah Itu tak apa Itu dia panggil ribtah Kelih ustaz kita ni ceramah siamalah Mengajar kita ceramah itu ni kita duduk mikir Ya Allah ya Tuhan aku biarlah aku jadi alim Seperti dia juga Tua dah ni nak jadi alim lah ke mana ha, Hantar lah anak Mengaji sekolah agama Hantar cucu Mengaji sekolah Jadi kita biar kita Itu dia panggil dibenarkan Tapi dalam bak ke dunia Nak suruh semata-mata dunia Itu dilarang Maka Nabi kita dilarang Umat dia juga dilarang Sebab itulah kalau kita nak tenang kita tengok dalam bak dunia ni tengok kepada orang yang lebih rendah pada kita dalam bak akhirat tengok orang yang lebih tinggi pada kita oh kalau bak akhirat tengok orang yang lebih rendah pada kita sendak hati eh aku semaya dah dah, semaya jemaah dah dah tiga kali sehari tu hok sebelah tak kali habuk ha, dia main lagu tu orang panggil tenang jiwa lah dia ha. masjid minta infak nak derma kita bagi 10 ringgit Pasal kita tengok je rest rumah Willy Moringgit. Ha, banyak aku. Hmm, tak jadi lagi tu. Ha. Dalam bak dunia kita tengok orang bawah pada kita. Dalam bak pahala akhirat kena tengok orang lebih tinggi pada kita. Baru lah kita kejar. Ha, aku tak boleh jadi setara dia pun. Dia separuh dia. Ha, baru sedap. Dan haram bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dia panggil khainatal ayun. Khainatal ayun ni khianat dengan cara isyarat mata. Ha, tengok ni. Iaitu mengisyarakkan dengan kepala Tangan atau selainnya Sebagai arahan untuk melakukan sesuatu Walaupun isyarat itu kepada perkara yang harus hukumnya Pada situasi tersebut Seperti membunuh Memukul Atau yang seumpama dengannya Yang mana isyarat ini menyalahi dengan apa yang zahir pada perbuatan dan kata-kata Dan suasana yang dirasai pada waktu tersebut Ha, nah, itu, itu, jadi kita tak boleh dia panggil isyarat khainatul ayun khain, apa ni pengkhianatan mata. Tengok. Tengok di nota kaki. Perkara ini merujuk kepada satu peristiwa yang berlaku kepada Abdullah bin Abi Sarh. Beliau merupakan seorang yang wajib dibunuh ketika Fathu Makkah. Mana Ibnu Abi Sarh ni Salah seorang dari namo yang disenaraikan untuk dibunuh sebab dia terlalu jahat. Ha, terlalu jahat. Namun beliau memeluk Islam dan Nabi menerima keislamannya. Kemudian sesungguhnya baginda bersabda, tidak sesungguhnya tidak patut bagi seorang nabi untuk khainatul ayun. Apa cerita dia ni? Orang ni sepatutnya bila sahabat tengok Dia tak pernah masuk jumpa Nabi Orang ni kena bunuh sebab dia terlalu jahat Tapi bila dia mengadak Nabi Nabi terpaksa kena terima Bila dia pergi Nabi kata kenapa lah kamu ni Kan nama dia ada senara Orang ni orang yang patut dibunuh Kenapa mau mari sini Maka sahabat tanya Nabi SAW Dia kata Rasulullah kenapa Rasulullah tak isyarat Kalau isyarat ya hmm, Isyarat bunuh ke Isyarat tangkap ke kita ambil tindakan selalu. Maka Nabi kata tidak patut bagi seorang nabi khainatal ayun mai kenyuk mata guna bahasa isyarat tidak patut. Untuk nabi tak boleh. kalau kita boleh dengan keperluan lah SOP. Tapi kalau duk main kau orang jangan main Contohnya kita ni orang lalu belakang depan kita. Kita duk dua orang kejap. Kita nak nak perli kawan tu. Biasa dia main gini tak? Mentor dia tu tu. Orang yang panggil orang yang tak pu. Itu dosa jika dikira mengumpat Walaupun dengan isyarat Walaupun dengan isyarat sudah dikira mengumpat Yang dikira berdosa kawan. Perbuatan itu haram Maka Nabi tidak layak bagi Nabi Melakukan perkara tersebut Walaupun dalam perkara yang patut dia kena buat jadi sahabat bila bila Nabi tegur, sahabat tanya, kenapa tak bagi tahu tadi? Wah, oh, Nabi kata, tidak layak bagi aku, bagi seorang Nabi, SAW menggunakan bahasa isyarat. Tak boleh dalam keadaan tersebut Baiklah Habislah kita Baginda seolah pada mulanya tidak akan menunaikan solat jenazah Pada peringkat awalnya Nabi kita tidak menunaikan solat jenazah Ke atas penghutang yang tidak ingin melunaskan hutangnya Tetapi baginda mengizinkan para sahabat untuk menunaikan solat jenazah ke atasnya Di peringkat awal Bila nak solat jenazah Nabi tanya Nabi seolah tanya dulu hal inda hudai ala hidainun orang ni ada hutang kalau kata ada hutang Rasulullah sallu antum musalahlah aku tak mau salah sehingga sahabat lain jamin nak bayar hutang dia jadi ada satu kes bila nabi tak nak solat sahabat tanya berapa hutang dia ni tua hutang pun ada sekali tak banyak berapa sekian-sekian dia kata alaiya dainhu saya sanggup ambil hutang dia Maknanya tanggungjawab hutang tadi pindah ke orang ni. Tak apa, Nabi solat. Esoknya Nabi kita solat jumpa dengan sahabat yang sanggup tadi, Nabi tanya, "Mau bayar lah hutang dia?" Tengok Nabi kita ingat, "Kamu dah tunai hutang dia?" Tak lagi. Nabi kata dia masih menunggu. Jumpa pula baru tanya, mu, -mu tunai dah hutang dia?" "Naam." Qal al-ana baradat jildatuhu Sekarang baru sejuk kulit dia dalam kubur ha, Ingat mai Tuan-tuan kena ingat Bak hutan ni hey, yang Jangan hidup korang Lain ni kita tak tahulah Masyarakat zaman kita ni Semuanya jadi orang hutan belakang Mudah bahasa Kelantan orang hutan dia panggil Orang hutan Mana orang hutan ialah juga orang berhutang pun ialah juga Hutan dengan hutang Kelantan kata hutang belakang ha, Jadi jangan duduk buta Tengok Nabi peringkat awal Dia tak mahu salat jenazah Salu antum Dan ini kebetulan dengan cerita ni Anak pun nak sebut juga kepada para jemaah Ni ada setengah anak ni salah cakap Waktu nak salat jenazah ayah dia Mak dia ke siapa ha, Tuan-tuan Siapa-siapa ada hutang Dengan arwah ni Saya sanggup untuk bayar Nyanyo. Oh sudah semaya jenazah tu Ayah membeli Beratus ribu dia berhutang dengan orang Nak bayar mana Bahasa kena betul Tuan-tuan Sekiranya siapa-siapa ada hutang Dengan ayah kita ni Dia berhutang dengan orang Sila jumpa anak-anak lepas ni kita bincang ha, Itu tak apa Tapi kalau kita sanggup Dalam kitab pekau kata Intalaqatizimah berpindah hutang tadi kepada orang yang sanggup. Jangan main sanggup dengan orang mati ni, jangan ada jangan duk gurau. Tengok-tengok orang tua ni masya-Allah beratus ribu nya bulan nak ambil mana duit kita nak bayar. Ha. Tak apa tanah dia ada, tengok-tengok tanah dia pun kena gadah, nak kata apa. Bazar sini orang tua suka main benda pelik-pelik. Nyadalah anak lah kita, kita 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 harap tak ada lah di kampung kita ni tapi andaian ulama Pekoh dia letak andayan Supaya kita kita kena berhati-hati dalam percakapan. Nah, maka Nabi tak buat. Mana lagi kita ni? Jadi ulama Syafi'i berbeza pendapat adakah baginda diharamkan menunaikan solat jenazah ke atasnya ataupun tidak? Haram ke Nabi solat jenazah ataupun tidak? Kemudian ada ke hukum itu dinasahkan mana itulah terbatal peringkat awal Islam dulu ya yang apa ni yang kata tak boleh solat atas orang buta kerana baginda salat juga pernah menunaikan solat jenazah ke atas penghutang dan melunaskan hutangnya menggunakan harta Nabi sendiri. Nah, jadi ada khilaf di sini, adakah hukum sudah mansuh ataupun tidak. Sebab Nabi SAW bagi tahu dalam hadis siapa dia mentaraka malan fali warasatihi. Siapa dia tinggal harta, harta itu untuk anak-anak dia. Anak waris dia wa man taraka daynan fa'alaya siapa so, dia tinggal hutang yang dia terpaksa kena berhutang nak makan nak minum tak cukup makan maka aku akan bayar nabi bayar dengan mana dengan harta-harta harta harta dia kaya adalah selepas daripada berlakunya uh, peperangan dapat harta ghanimah ataupun dapat harta zakat yang banyak ke dia lunaskan hutang tapi kita sebagai orang yang biasa ni tak usah ambil tanggungjawab Cuma kita bertanggungjawab untuk menyelesaikan hutang orang itu dengan cara yang baik. Tapi kalau kata nak pindah hutang atas kepala kita, jangan cari penyakit. bahasa kita kata jangan cari penyakit. Nyanyo. Baik. Habislah kita. Kita berpindah kepada kategori uh, dalam bak pernikahan pula. Dalam bak pernikahan. Larangan dalam bak pernikahan Antaranya ialah terus bersama dengan wanita yang enggan berkahwin dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Mana orang ni tak suka, Nabi kahwin dengan dia. kamu dia dia tak suka, maka Nabi tak boleh duduk sekali dengan dia. Kena cerai. Ah satu. Yang sohae menurut pendapat ulama kita ialah haram. Maka Nabi tak boleh kahwin dengan orang itu. Tak, tak boleh teruskan perkahwinan. Kalau nikah pun tak jadi. Adalah cerita imraat eh, ibnatul jun nama. Orang ni dia tak kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi kawin Nabi nak, nak sama dengan dia Dia keluarkan perkataan yang Menunjukkan dia tak suka Adalah silap teknikal lah masalah Maka Nabi terus tinggalkan dia Menurut sebahagian Ulama baginda perlu menceraikan Mereka secara terhormat Antara juga Larangan Nabi SAW Mengawini wanita Kitabiyah apa dia wanita kitabiyah? Wanita ahli kitab. Yahudi dengan Nasara. Yahudi dengan Nasara. Ah tak boleh. Yang paling sahih menurut mazhab Syafi'i, perkara tersebut diharamkan ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah pendapat Ibnu Surait, Abu Said Istakhri dan Al-Qadi Abu Humaid Abu Hamid Al-Marwazi. Ini nama-nama ulama yang menyebut sedemikian. Abu Ishaq Al-Marwazi pula berpendapat ianya tidak haram. Begitu juga dua pendapat dalam menjadikan hamba perempuan kitabiah sebagai tawanan dan menikahi hamba perempuan Islam. Jadi nabi kita boleh kahwin ke tidak? Yang paling sahih tentang menjadikan hamba kitabiah sebagai tawanan adalah halal manakala menikahi hamba perempuan Islam adalah haram. Maknanya kalau kita tawanan tak apa. Apa ni? Jadi hamba tak boleh? tapi nak nak kahwin dengan hamba tidak boleh sebab anak dia tu jadi anak jadi masalah Adapun hamba perempuan kitabiyah, maka jumhur ulama memutuskan bahawa menikahinya adalah diharamkan ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam namun al-hannati menolak dua pendapat itu para ulama kita membuat cabang-cabang hukum daripada hukum ini yang kata Nawawi saya tak mau pincang dalam kitab ini sebab kita ni tajuk lain tiba-tiba kita nak berbincang dengan benda lain Orang yang panggil buat habis masa Baik Kita pergi kepada Yang satu lagi Yang ketiga Keistimewaan Nabi dalam bab At-Takhfifat wal-Mubahat Perkara keringanan Dan perkara yang harus Apa Keadaannya Dengan sifat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Baik ia terbagi pada dua bahagian Yang pertama Yang tidak berkait dengan perkahwinan Iaitulah dia panggil puasa wisol Tulis dengan sod Wow Sod alih lam Wisol Maknanya Nabi kita ni berpuasa uh, Tanpa berbuka Sehari, dua hari, tiga hari dia boleh puasa tak buka nah, Kita tak boleh Hey, berasa tahun ni Berasa tahun ni nak puasa tiga hari tiga malam tak buka puasa. Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Ha. Nabi boleh. Sebab apa boleh? Ada orang tanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata, Nabi kita larang wisal tapi kenapa Nabi buat? Maka Nabi SAW jawab Yutu'imuni Rabbi wa yasqini Allah Ta'ala beri aku makan, beri aku minum Bukan macam kamu, mu tak boleh Tapi aku kenyang Kalau kita apa kata terawih ha. Oh, makan banyak tu doa, oh, tak terawih dah. Hok oh, tak makan tak buka puasa lah, suka so, tak terawih. Main lapar pula ni. Ha, jadi tidak boleh. Yang kedua, mengasingkan apa yang dipilih bagi dia dari harta rampasan peran sebelum mengagihkannya sama ada wanita hamba ataupun selainnya. Perkara ini dipanggil al-mukhtar. Ha, dia panggil apa ni istifa. Uh, al muhtar as-safi ha. al muhtar as-safi mana nabi kita boleh pilih oh dia oh ni ha oh ni, oh ni dia boleh ambil sebelum bagi harta orang lain kalau ambil curi itu dia panggil gulul harta haram walaupun dia mati syahid walaupun dia tapi dia tetap kena anak azab dengan sebab ambil harta gulul ha, tapi nabi dibenarkan sallallahu alaihi wasallam yang ketiga al khumus Jangan baca komis, khumus Khumus satu per daripada khumus Harta rampasan faid dan ghanimah Dia dua harta rampasan perang ni dua Kalau kita pergi perang Berlawan Menang Itu dia panggil ghanimah Kalau kita pergi Kapil lari Tengok negeri dia Kita pun kutip barang-barang dia ambil Itu dia panggil faid Lain dia punya Cara pembahagian dia berbeza Sebab hari ni Tak perang Yang ketiga Arba'atu akhmas Empat per lima daripada harta Rampasan faik Itu boleh ambil Sebab faik ni tak pergi Boleh ke negara banyak Yang kelima Masuk Mekah tanpa ihram Nabi kita boleh masuk Mekah Tak payah berihram Sekarang ni ramai orang yang pergi Mekah Dia pergi ke Ta'i Ada orang baru pergi Umrah Biasanya pakej Jadi resmi dia pula dah dari Mekah kita pergi ke Taif. Bagi Mekah pula. Ni mazhab terbaru ni. Daripada Jeddah terus ke Taif. Ha, pergi ke Taif lah ni. Kita tak niat atas kapal terbang. Abi niat mana? Gi niat di Qarnul Manazil, patu balik naik bah Mekah. Ha, itu dia panggil route baru yang dibuat oleh tribal-tribal agent sebab dia kata bila kita pergi berehat di Taif satu malam, Esok kita buat umrah tu rasa segar Siapa-siapa nak kita wah tu sedap Macam-macam lah Kalau saya terima ni macam-macam Ada kata-kata nak segar dulu Ada kata-kata nak pergi berjerak berjalan dulu Dengar-dengar hot kita dengar di hujung-hujung telinga Dia kata sebab hotel Mekah Maha Di ta'ih murah Kita kita semalam me ta'ih Itu ha, hot, tu hot. Ha, ha. <laughs> Dia panggil sahabat nuzuh ha. ha, Ahli-ahli tribal Tak banyak ke jemaah tu kita ni pecah pula orang ni ya. Beza banyak Musim orang ramah ni Mungkin di tak boleh semalam 100 Di Mekah lima ratus semalam mat. Jadi betul 400 ratus Itu cerita terima aja lah kita buka jari jaga kan? Yang pentingnya Boleh Contohnya kita pergi ke Mekah Lepas tu kita pergi ke Taif Dari Taif kita nak balik mula Mekah Esok nak balik Malaysia Atau nak pergi Madinah Kita tak nak niat ihram Tak mau buat ihram itu boleh Hak tak bolehnya macam mana ha, Ni kita berjelah lah Sebab soalan ni banyak sangat orang tanya Boleh katakan satu soalan Satu fenomena soalan ni Yang tak boleh Orang ni pergi ke ta'if Waktu balik dia akan lalu miqat Qarnul manazil Dia tak mau niat Dia tak siniat situ Nak pergi niat mana Nak pergi niat di tan'i besok Hak ni boleh kata tak Ni hak ni ni. Hak nak no, hak langgar miqat asli nak gi niat di tanah ini hak bukan miqat. Boleh ke tak boleh? Ha? Tak boleh. Pasal apa tak boleh? Sebab dia langgar wajib umrah. Wajib umrah kena niat dia di di miqat. Ha ingatlah hak kerusuh tu. Jangan tak ingat. Oh, uf. dia langgar juga. Dua perkara dia kena. Yang pertama berdosa. Ha tu berat tu berdosa sebab dia langgar miqat tanpa ihram. Yang kedua, dia kena bayar dam seekor kambing. Ha, cari penyakit. Nak pergi berderak sangat, tak tanya hukum. Banyak orang lagu ni. Anda tahu banyak tu bukan tuduh. Bila soalan mari banyak, maknanya ramai orang buat. Ha. Lalu ni pula dia satu mazhab baru ni. Dia panggil DIY. Dia tahu di awal Bahasa jenis orang pergi sendiri beli tekek online tepoh tekek di Mekah pun online Cari kereta pun online Lepas tu pergi Pakai online belakang Dengan ustaz pun online juga Allahnya tanya tu kok Allah, Kita jawab dia tanya balik Kata cara dia tanya ni Tanya orang tak mengaji langsung ni Dia nak pergi Mekah macam nak pergi ke Ho Chi Minh beli kain Ah, ha, Tak boleh lah kita lagi tu tak kisah nak pergi dengan siapa-siapa, DIY ke dengan siapa, tapi kerusuh kena ada. Belajar ilmu tu kena belajar. Kalau tidak, jadilah gini. Jadi bagi pelik gini timbut. Sebab dia tak belajar. Itu bahaya. Ibadat ni, ibadat ni kita kena belajar. Tidak boleh buat sebarangan. Dia kadang-kadang berasa, berasa macam pandai. Gigi-gigi kompius tak pandai. Baru ni anak-anak dapat soalan. Soalan betul ni ada ada telefon puak dia ni dia pergi umrah tak tahlul sudah so, tawah sa'i balik tidur buka pakai ihram oh, ada isteri duduk dengan isteri esok pergi buat umrah pula empat kali umrah tak tahlul sekali apa kata bapa tak tahlul sedap dia jawab ingat kau haji ya tahlul ni umrah tak apa ha, itu menunjukkan menunjukkan dia tidak langsung tak tak belajar jadi bahayalah benda lagu ni jangan buatlah. Nak pergi tak apa, nak pergi dah dah murah dengan DIY dipersilakanlah. Kita pun tahu juga orang nak benda murah kan. Tapi siapa mereka tak belajar hukum jangan. ini yani, bagi nabi dia boleh masuk Mekah tanpa ihram dan bagi kita juga boleh masuk Mekah tanpa ihram tapi ini ya, jangan ingat boleh dengan syarat jangan buat umrah, jangan buat haji. Kalau buat bayar dam seekor kambing sebab dia langgar miqat tanpa ihram. Tanda situ. Seterusnya diharuskan berperang ketika masuk ke Mekah pada hari pembukaan kota Mekah. Maknanya Mekah ni tak boleh perang. Tapi hari pembukaan kota Mekah. Ramadan tahun yang ke-8. Nabi kata. Uzin Ali diberi keizinan kepada aku beberapa ketika pada hari ini. Itu saja. Lepas tu, haram balik. Yang seterusnya baginda SAW boleh memutuskan keputusan dalam qadha dengan ilmunya sendiri. Ada pun selain daripada Nabi tak boleh. Maknanya Nabi tahu benda tu dia boleh jatuh hukum dengan begitu ya. Tapi Nabi tak buat. Dia tak buat. Itu contoh yang kata Nabi salah guna kuasa dak. Sebab Nabi dengar dua hujah. Bila mari orang orang ni nafi anak dia tak anak dia, maka berlaku laknat, anak laknat suami isteri. Nabi kata kalau dia ni beranak esok, anak dia ni rupa sekian-sekian, maka sahlah anak zina. Kalau dia mari anak dia sekian-sekian, salah so anak dia tu. Anak ayah dia hak hak kahwin dengan dia. Beranak mari rupa pak zina. Nabi kata kalau lah tidak kena kita Allah Taala menetapkan siapa dia bermula anak laknat lima kali sumpah laknat ni lepas aku akan rejam dia ni. Ha, itu dia panggil nabi kita tidak guna juga wahyu tapi dia guna manual sebab apa? Sebab bila nabi kita wafat macam mana saya nak bakar anak jatuh hukum? Tak ada jatuh hukum lah sebab saya nak bakar Tak ada wahyu ha, Tapi ada kalanya Nabi kita guna ha, Dengan ilmu dia Banyak orang yang mari tanya Nabi Siapa dia orang ni siapa dia Nabi jawab orang tu fulan orang ni fulan Ada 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 waktunya Nabi jawab dengan wahyu ha, Tapi kebanyakan Ba'qadha dia tak guna wahyu Dia guna pendekatan Sejak apa ni manual Maknanya kena hujah lah hujah ha, sebab tu bila orang mari berhujah depan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Nabi kata Setiap orang ini akan menang dengan hujah dia Al-Hanafi kalami Mana orang yang bijak cakap dia akan menang Tapi ingat Mana-mana orang yang menang dalam per perbicaraan ini Aku hukum untuk dia Tidak halal sekiranya benda itu benda haram Maknanya hukuman qadi Bukan menghalalkan benda haram Macam kita hari ini Ada tanah gerai tak ada Tanah ni tanah kan? orang. Orang ni atas, duduk atas tanah ni lama dah, sewa, tapi gerai tak ada. Dia gi dakwa di pejabat tanah di mahkamah tanah ayah dia. Benar tak benar dia mahkamah? Benar lah. Sebab anak tua tanah pun tak ada gerai tak ada mana. Tapi dari sudut akhiratnya halal ke haram benda tu? Haram lah sebab bukan hak dia. Ah itu penting. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu mana-mana orang yang aku jatuh hukum Memenangi Baik bagi pihak dia Tapi kalau benda tu tak betul Benda tu haram Mua ambil tak haram Maknanya hukum yang qadi tidak menghalalkan Sebab itulah bagi Ana Ana tak usah jawab soalan Tentang perkahwinan Orang cerah Tak usah jawab Minta maaf lah Tuan-tuan orang atas wasak Tengah hari ke tengah malam Bila di atas soalan ni Kita kata saya lah hantar Soalan ni ke pejabat qadi Oh dia kata ustaz Simpa je ni Kata simpa bagi awak Tapi berat bagi saya Kita tahu dia Dia bala apa dua orang ni Main kot tali sedap lah cakap nah. Tapi bila dia duduk depan di Tok Hakim Tok Hakim boleh tanya Dia kata apa Dia mau dengar macam mana Habis yang bertembur tu Baru tahu Baru dia lain eh, Duduk depan cakap ni Nak menipu pun Hai Kau ni juga Main kot tali tali ustaz Ustaz hai, kita pun penipu lah Hai bereslah Tak jatuh talak Oh segar dia Kau pada jatuh dah Mane kalau benda tu jatuh talak Dia pergi cara di mahkamah Dia putar beli hukum Kata tak jatuh Tetap dia berdosa Sebab Dia tahu dia cerah semua ha, Tapi kalau dia tak tahu Orang panggil bela Cuma kodi jatuh hukum Mengikut apa yang dia dengar secara telus Itu insya Allah selamatlah dia situ ha, Jangan hidup main ha. Bagi, tengok. Baginda SAW juga boleh memutuskan hukum dan membuat penyaksian untuk diri baginda sendiri dan anak. Mana kita, anak tak boleh jadi saksi pada pak. Anak tak boleh jadi saksi pada ayah. Kalau berlaku kita ni untuk kodi, anak kita ada kes, suruh kodi lain cara. Tak boleh kita. Tapi untuk Nabi tak apa. Baginda SAW boleh menerima penyaksian orang yang bersaksi untuk Nabi. Boleh. Ada satu kes, uh, Nabi kita beli benda ni. Nabi kata hak aku ni tapi tuan dia kata tak jual bangun seorang sahabat dia kata aku saksi Nabi betul ya, Dia orang tanya mu tahu mana eh dia kata kalau wahyu mari di langit kita boleh percaya tak ke lah hak Nabi beli kambing tak boleh percaya ha, tengok ya maka maknanya saksi untuk Nabi boleh tapi kita sendiri jangan jadi saksi palsu jangan baginda seolah boleh menghidupkan tanah terbiar untuk dirinya dia panggil Ihya'ul Mawad Tanah terbiar ni tak ada orang, tak ada orang bilik. Kita pergi cangkul, kita tanam pokok jadi bilik untuk Nabi. Tapi kita hari ni tak boleh lah. Ada kerajaan kena minta geran. Nah, kena minta apa ni? kebenaran. Ada juga ni fatwa setengah-setengah Tuk-tuk lebar kita ni Dia fatwa oleh kerana Bomi ni bomi tak ada tuan Dia pergi tebal dalam, dalam hutan Ambil balok lagi tanah pokok Dia dia pergi dengan kita Dalam kita ni dia panggil Ihyakul mawat kita kata kita ada pejabat tanah ya. Kan? Ada pejabat hutan ada. Ada pejabat kerajaan ada. Tak usahlah ada buat benda-benda hok. -benda, orang panggil hok reka sendiri susah lagu ni. Ha, kalau tidak berebut molek. Kita boleh seka ya. Orang lain masuk dengan berdoza, beratus hekanya ambil. Dengan hujah yang sama. Jangan guna. Ustaz-ustaz kita tutup lebar kita jangan guna guna hujah ni. Nanti orang lain buat kita boleh seka bangga dah. Orang lain ribu hekar masuk dengan masuk dengan berdoza. hmm. Yang seterusnya wuduk baginda solat tidak batal kerana tidur berbaring. Nah, Nabi kita tidur berbaring dia sedar dia ambil terus solat. Orang tanya kenapa Nabi tak ambil wuduk? Nabi kata tidur mata aja hati tak tidur. Kita ni dua-dua tidur belaka. Nah, Tak tahu tanya orang kuliah, tidur hati pun tidur, mata pun tidur. Nah. Orang tanya ustaz kata gapo ni? Allah tak tahu gapo eh. Dengar cerita punya naik berkeuk, oh, apa tak tahu tu akan Kabar-kabar turun, tak tahu apa Dia tertidur Jadi dia sampai kata, tanamu muainaya, Mata aku tidur, tapi hati tak tidur Maknanya, dia tak akan terketuk Kalau dia tidur pun Hati dia jaga Lepas tu dia kata Al-aina al ni usah Mata kita ni Pengikak pada punggung Selagi kita jelek, kita boleh kontrol nak ketuk nah, Tapi kalau kita tidur, seh Marilah, tak tahu nak aku apa kalau kecuali tidur Dia panggil tetap punggung Macam kita tidur sandar, Itu dia benarkan Tapi dia boleh Sebahagian ulama kata menyebut dua pendapat tentang wuduk baginda kerana menyentuh wanita. Pendapat yang paling sahih ialah batal mengikut mazhab Syafi'i. Tulis itu. Tengok nota di bawah. Menurut majoriti ulama tidak batal wuduk menyentuh isteri untuk orang lain berdasarkan tulis itu. Berdasarkan apa ni majoriti ulama mazhab Hanafi Maliki Hambali tak patah wuduk perempuan inilah yang diajar ketika kita nak pergi Mekah ada ulama-ulama kita ulama dalam tabah haji juga dalam siapa ajar tidak patah wuduk jadi kita boleh terimalah ni insyaallah ha balik Malaysia nak pakai pula pakai nyaklih orang agak peliklah dia tu mana dia tu Tunggu ke topi pirangnya lagi majik Lepas tu semaya tak ambil wudu Jadi fitnah Jadi viral Jadi Oh lah banyak-banyak cerita Tak suruh buat lah benda-benda hak De pelik Depan orang kan? Eh? Ya, saya buat. Ada Ada juga orang marah Dia kata apa Abu Anah ni duk ajar Orang tak patah wudu setuh perempuan Dia kata tidak tidak kita aja. Muzakarah Muzakarah haji Suruh hajar kepada jemaah haji ni wuduk ni Supaya bila kita pergi Mekah tidak pening. Ha, ini kata tidak kak. Tempat orang ramahnya setuh. Tak ada kata apa. Kita nak pakai stokin, nak pakai sarung tangan, nak pakai sarung bayar. Tak boleh lah. Lihat ikhram. Nah, duduk maya terbuka lagi ni. Gapah. Dia tepuh dah. Batal pula. Tu orang ambil wuduk. Cerita lagi baru ni. Orang ambil wuduk 8 kali. 8 kali dia ambil wuduk. Tak sudah. Tawah. Orang lain siap saing. Dia duduk maya boleh ambil wuduk. Dia pun bagi tahu ke kawan dia, dia kata beginilah Hok kali yang ke-9 ni siapa sentuh aku, kira laki-laki belaka. Siapa sentuh dia kira laki-laki, tak patah tu. Hmm, tak so, dia dia cakap, pergi lalu pa satu. Kawan kata oh, makcik, tu, Mau cik tu sentuh mu. Kita kata mana ada mazhab kerah pala gini. Kalau kita pegang dengan pandangan majoriti ulama, dan sebahagian ulama Syafi'i kata tak patah, kita tenang hati sebab ada hujah. Ni masa jenis main kerah pala gini Ni panggil mazhab kerah pala gini Boleh tenang tak? Sembilan kali lah dia Oh tu tu Eh tak Kira oh, dia, tu panggil mazhab kerah pala Tak boleh awak oh, kata nah, Jadi baik Ada pun berkenaan keharusan baginda Berada dalam masjid ketika ijabah Ketika janabah ha, mana? Ketika Nabi kita ber berjunub Ada dua pendapat bagi ulama kita abul Abbas Ab ibnul Al Qas dalam Talqis berpendapat boleh, sedangkan Al Qafa dan selainnya berpendapat tidak boleh. Imamul Haramain Al Juwayni dan selainnya menolak pendapat penulis Talqis yang membolehkannya. Dia kata tak dia juga. Nabi pun kalau dia berjunuk kena keluar lagi mandi juga. Hujah bagi pendapat yang membenarkan ialah dengan hadis uh, Atiyah dari Abu Sa'id yang berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Ali, la yahillu li ahadin yajlub bi hadzal masjid tidak halal bagi seorang pun yang berjunub berada dalam masjid ini selain pada aku dan kau jadi hadis ni uh, ulama hadis kata hadis dhaif tulis hadis ini dhaif tidak sahih dia punya sanad dia ha, maknanya ada khilahlah situ al-imam at-tirmizi mengatakan hadis ini hasan ada kata hasan maknanya tak boleh masuk Namun kesahihan hadis ini mendapat sanggahan bahawa Atiyah adalah dhaif. Menurut majoriti ulama, sanggahan ini dijawab oleh Tirmizi menilai hadis ini sebagai hasan barangkali beliau menguatkannya dengan apa yang menunjukkan bahawa hadis ini boleh sampai martabat hasan. Jadi ada khilaf. Ada ulama kata ulama Syafi'i yang kata tak boleh duduk tu sebab hadis ni. Dia kata hadis ni boleh diterima oleh Tirmizi. Baginda sallallahu alaihi wasallam dibenarkan untuk mengambil makanan dan minuman dari pemiliknya yang memerlukannya jika Nabi nak mana ada orang yang buat makanan Nabi kita nak dia boleh ambil orang tu bagi bagi pemilik wajib menyerahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam serta melindungi nyawa Nabi salah dengan dengan nyawanya Allah Taala berfirman annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lebih utama bagi orang mukmin dan diri muslim mana kalau Nabi nak kena bui Suratul Azab ayat 6 Tulis perhatian Ini penting Ketahuilah sesungguhnya kebanyakan perkara yang benar itu tidak pun dilakukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Walaupun ia dibenarkan Nabi tak buat Tak sedut lah Nabi ni orang yang paling rahmat Orang yang paling yang paling baik sekali Dia tak akan buat benda yang, yang pelik Baiklah Kita tamatkan tajuk kita ni Yang kedua berkaitan dengan Uh, perkara nikah uh, yang harus antaranya Nabi SAW dibenarkan mempunyai sembilan orang isteri satu masa uh, kita cerita dah lalai siri lepas Orang kita baca Quran kayu itu <tid> tak betul tu. yang suhaib baginda boleh berkahwin lebih daripada sembilan tak ada masalah antaranya juga perkahwinan Nabi SAW dengan lapak hibah mana kalau orang pernah kata apa ni wahab nafsi aku hebah diri aku suruh dirimu Nabi terima boleh Orang lain tak boleh ha, ah, Kena kata nikah juga Aku nikah Menurut pendapat yang paling sahih Talak baginda salah pula terhad pada tiga talak Mengikut pendapat yang paling sahih Ada juga yang berpendapat tidak terhad Sekiranya perkahwinan baginda sudah sah dengan lapak hibah Maka tidak wajib membayar mahar akad Ataupun mahar duhul Duhul mahar bersama Berbeza dengan orang lain Mana orang lain ni kalau kita nikah tanpa mahar bila dia duduk sama dengan isteri tu dia kena bayar juga mah kahwin bila dia panggil mahar misil selain itu perkahwinan baginda sallallahu alaihi wasallam tanpa wali dan saksi serta sah ketika berihram menurut pendapat yang sahih tentang perkara ini dalam masalah nabi kita nikah dalam ihram ni ada nota kaki di bawah mengiko maimunah rawi hadis diri dia kata dia nikah dengan nabi dia tidak muhrim tidak ihram jadi ada khilaf di situ wallahu alam jika Nabi SAW ingin berkahwin dengan perempuan, perempuan yang tidak bersuami Maka perempuan itu wajib menerima berdasarkan pendapat yang sahih Pada waktu tersebut diharamkan bagi orang lain untuk meminangnya Adapun hukum kewajipan giliran bersama antara para isteri dan hamba sahaya Terdapat dua pendapat Menurut istakhri ianya tidak wajib Maka ia yang dimasukkan sebagai khasais Mana ciri keistimewaan Berkata ulama' yang lain ianya wajib dan tidak termasuk dalam khasais mana orang, lain wajib kena bagi biar adil para ulama syafi'i mengemukakan sebahagian besar persoalan ini dan semisal dengannya berdasarkan kaedah asal di sisi mereka iaitu ada keperkawinan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sama seperti kita ataupun seperti mengambil hamba mana kalau ambil hamba tak kira berapa ramah apa boleh Baginda sallallahu alaihi wasallam memerdekakan Safiyah binti Huyai bin Akhtab anak ketua Yahudi di Khaibar kemudian menikahinya serta menjadikan pembebasannya sebagai mahar. Ada yang berpendapat baginda salah memerdekakannya dengan syarat akan menikahinya, maka Nabi salah wajib mengotakannya berbeza dengan orang lain. Ada yang mengatakan Nabi salah menjadikan kemerdekaan itu sendiri sebagai mahar, hal itu sah di sisi Nabi tidak pada orang lain. Pendapat lain mengatakan baginda salah memerdekakan dia tanpa balasan dan menikahinya tanpa mahar baik ketika itu atau sudahnya ini pendapat yang sahih. Mana Nabi kita merdekakan Sofia, kemudian dia kahwin. Jadi ulama beza pendapat. Dia kata Nabi kita jadikan dia hamba ke jadi isteri. Sebab kalau bila Sofia ditutup muka, orang tahu lah sudah jadi zaujah. Sudah jadi ummahatul mukminin. Para ulama menyebutkan cabang-cabang permasalahan yang banyak dalam topik ini, namun aku telah membuangnya tak masuk dalam kitab ini sebab terlalu orang panggil benda-benda yang dalaman dalam kehidupan apa nabi yang kita pun tak boleh nak ikut dia panggil ciri keistimewaan wallahu alam insyaallah kita akan sambung satu siri lagi dalam bab khasais dalam siri yang akan datang biiznillahi azza wajalla subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته